Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel So, perkembangan terkini apa yang berlaku sebentar tadi ya di Dewan Rakyat Apabila bekas hakim ahli parlimen ini daripada Perikatan Nasional Cuba untuk membuat tuduhan, membuat andaian sendiri Membuat persepsi, kononnya kerajaan ini begitu dan begini Akhirnya sahabat semua, memang padu ya YB Asalina menyekolahkan bekas hakim ini yang kelihatannya dia tahu apa yang dia katakan itu adalah satu yang tidak berasas, tidak terbukti dan sebagainya. Tetapi masih cuba untuk melakukannya karena apa? Tujuan politik semata-mata di dalam Dewan Rakyat. Jadi sahabat semua saya ingin membawakan anda untuk menonton dan juga uh, melihat ya uh, video ini. Bagaimana dan apa yang berlaku dan juga jawaban padu ya daripada uh, YB Azalina sebenarnya. Jadi tanpa membuang masa sahabat semua, ayo kita tonton video ini. Terima kasih Puan Yang Pertua. Sebelum saya buat soalan yang pertama, uh, saya ingin mengucapkan happy birthday kepada Tanjung Malim. <laughs> Jadi soalan pertama, terima kasih. Terima kasih uh, Puan Speaker. Saya tak tahu lah lepas ni Tanjung Malim nak belanja kita makan ke tak kan. <laughs> Saya ucap bagi pihak uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Puan yang, yang dipertua Untuk maklumat alih-alih yang berhormat Kerajaan Madani sentiasa committed terhadap agenda reformasi Institusi dalam memastikan hak rakyat Malaysia secara amnya sentiasa terpelihara Selaras dengan hasrat ini, kerajaan telah berjaya membawa beberapa pindaan Terhadap undang-undang sedia ada Antaranya seperti pemasuhan hukuman mati mendauteri melalui pindaan kepada perundangan yang sedia ada. diikuti pula dengan beberapa pindaan kewujudan akta-akta seperti Akta Audit Negara, Akta Seranjaya Hak Asasi Manusia, pindaan kepada Akta Kesalahan Jenayah Seksual Terhadap Kanak-Kanak, Akta Keterangan Saksi Kanak-Kanak dan Akta Insolvency. Kerajaan turut merencanakan pelbagai inisiatif reformasi institusi melibatkan pengubalan undang-undang atau pindaan kepada beberapa akta dan harapannya pada sesi kali ini dan juga tambahan pada tahun 2025 antaranya pengubalan rang undang-undang keselamatan dalam talian dan pindaan kepada undang-undang sedia ada berkaitan dengan cyber bully pengubalan roadmap to my digital justice pada tahun 2025 untuk memberikan penekanan kepada pemakaian artificial intelligence bagi sektor perundangan Pindaan kepada Akta Pelindungan Pemberi Maklumat, pengubalan pada Rang Undang-Undang Kebebasan Maklumat, pindaan kepada Akta Pemegang Amanah, Akta pemegang amanah diperbadankan, pindaan kepada Akta Profesion Undang-undang, pindaan kepada beberapa undang-undang yang lain dan kalau kita lihat dalam aspek ADR dengan izin Alternative Dispute Resolution, bagi pihak kerajaan pada tahun ini telah beberapa pindaan dan pelakuan kepada kewujudan Alternative Dispute Resolution dalam negara kita. Dan bila kita melihat kepada kajian pengasingan peranan peguam negara dan uh, pendakwa raya masih dalam proses dan insyaAllah pada tahun depan uh, harapannya uh, empirical research yang dilaksanakan satu laporan interim boleh dimasukkan bagi status uh, tentang peranan peguam negara dan pemisahan peguam negara dan juga pendakwa raya uh, dan juga uh, pada tahun depan dilihat kepada undang-undang perkhidmatan bantuan guaman yang baru. Uh, ini menunjukkan bahawa agenda reformasi ini sentiasa uh, dilaksanakan dan diteruskan. Dan kalau kita lihat, saya ucap terima kasih kepada Yang Amat Bumat, uh, Perdana Menteri, eh, berkenaan dengan pembentangan belanja, uh, belanjawan 2025, di mana telah diperuntukkan uh, uh, ringgit Malaysia 29 juta kepada bahagian hal undang-undang berbanding dengan peruntukan uh, ringgit Malaysia 194 juta pada tahun lepas. Ini menunjukkan bahawa uh, kerajaan Madani sentiasa menyokong dan akan meneruskan uh, pelaksanaan kepada reformasi yang diberikan komitmen. Uh, terima kasih. Uh, Puan yang betul? Terima kasih kepada menteri yang telah memberikan jawapan yang sangat baik beberapa pindaan yang telah dibuat sebagai contoh yang telah disebut begitu juga dengan akta-akta baru yang cuba digubal pada tahun 2025 persoalan daripada Sri Gading bagaimana reformasi dapat memperkukuhkan pemahaman dan kesedaran awam mengenai peranan institusi seperti SPR dan SPRM apakah program pendidikan yang boleh dilaksanakan untuk mencapai matlamat ini Bagaimana masyarakat dapat dilibatkan dalam proses reformasi? Apakah saluran yang ada bagi rakyat untuk menyuarakan pendapat dan kebimbangan? Bagaimana kerajaan merancang untuk memperluaskan juga reformasi institusi ke sektor kehakiman dan penguatkuasaan undang-undang bagi memastikan kebebasan institusi-institusi berkenaan? Bagaimana kerajaan merancang untuk memastikan rakyat faham? Itu soalan Yang Berhormat. Dia sekali satu soalan tambahan ha, sahaja. Ya, nanti tambahan ini. Dan menyokong reformasi institusi yang sedang dijalankan, terutamanya dalam mengukuhkan kepercayaan terhadap demokrasi dan kedaulatan undang-undang. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, Puan Speaker, Yang Berhormat macam empat dalam satu lah. Mungkin saya tak tahulah orang bermadu selalu, tak tahulah dua, tiga ke empat. Kebiasaan dia empat sekali satu. Kalau soalan dan teman di depan tu saya fahamlah. lah. Tapi tak apa. sebenarnya Puan yang Petua, antara peranan yang dimainkan oleh bagian undang-undang ialah kita melihat daripada aspek undang-undang. Dan sudah tentu peranan yang dimainkan oleh sebagai contoh NGO dan CSO. Selalunya libat urus ni Uh, fokus grup dan sebagainya dilakukan sebelum dasar ditentukan oleh pihak kerajaan melalui mesyuarat kabinet. Selepas itu akan dibawakan dengan semua ahli parlimen dalam sesi libat urus sebelum undang-undang itu dibawa, dipindah dan dibahaskan dan diluluskan dalam uh, sidang parlimen uh, oleh Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Tapi untuk menjawab soalan empat, soalan dalam satu oleh Yang Berhormat, saya ingin menyatakan antara peranan yang paling penting dalam reformasi tentang perubahan undang-undang pada hari ini ialah ahli-ahli Yang Berhormat sendiri sebagai wakil rakyat. Sebab ahli-ahli Yang Berhormat yang memang mengetahui proses undang-undang pindaan berbahas sentiasa akan peka kepada perubahan yang dilakukan ya, eh? yang menyebabkan bila bercakap dengan masyarakat kita iaitu pengundi kita alih-alih baru yang berhormat adalah selalunya first to respond dengan izin. Keduanya saya nak bagi analogi sebagai kes GISB yang diterangkan oleh tiga menteri dalam perangai menteri. Kita dapat mengkaji bahawa bila bercakap tentang kanak-kanak sebagai contoh, kanak-kanak ini bukan hanya satu kementerian yang bertanggungjawab semua agensi bertanggungjawab tetapi nak memberitahu pada rakyat di bawah sama ada mereka yang menjadikan taskah ke sekolah ke akademi ke segala apa-apa bila menyentuh kanak-kanak kepekaan mesti ada dalam hak isu undang-undang itu sebabnya kalau ahli yang bermukat tahu bahawa di bawah akta jenayah seksual kanak-kanak section 19 mengatakan bahawa kesalahan kalau tiadanya laporan dengan izin iaitu under reporting tak report pun satu jenayah inilah peranan yang dapat dimainkan jadi reformasi institusi tidak hanya berlaku kepada pindaan undang-undang yang ada tetapi kepada pelaksanaan supaya undang-undang tersebut menjadi lebih efektif itu sebabnya bagi saya dalam perkara ini kita mesti tahu bahawa undang-undang tu bukanlah penyelesaian kepada semua masalah tetapi undang-undang yang ada dalam negara kita institusi yang ada mesti berubah mengikut pengedaran zaman Contohnya yang saya sebut, yang mana yang Mak Bumat dalam belanjawan bersebut tentang AI, Artificial Intelligence. Semua orang tahu bila bercakap tentang SPRM sebagai contoh. Hari ini dengan adanya Artificial Intelligence secara tidak langsung suka-tidak suka, rasuah itu dapat dikurangkan. Sebab sistem tu lebih sistem komputerized. Tidak adanya masalahnya individu di belakang takbir yang membuat keputusan yang boleh mempunyai kebolehan untuk dibuka untuk dirasuah. Itu sebabnya teknologi ini ialah satu cara kehadapan supaya reformasi institusi dengan undang-undang yang baru dengan sistem teknologi yang ada akan dapat membuat perubahan supaya negara kita ini boleh melihat kekurangan kepada uh, keputusan Uh, budi bicara yang menggalakkan rasuah yang boleh dibuat. Itu sebab bagi saya bukan hanya undang-undang tetapi peranan semua pihak. Uh, terima kasih uh, puan yang betul. Basut. Okay, terima kasih. Uh, Menteri ya, eh, saya ingin uh, merujuk kepada beberapa perkara kontroversi ya eh, yang boleh menjejaskan uh, prestasi agenda ni agenda reformasi. Kalau kita lihat ada itu hari kerupuk kontroversi berkenaan dengan penganugerahan DRT ya di, di Selangor dengan rundingan terus tidak melalui proses yang biasa dan juga pelantikan anak sendiri dalam sebagai penasihat eh, ekonomi dan juga kewangan dan pengumuman peruntukan pilihan raya terutama di masa di KKB tempoh hari eh peruntukan 5.1 juta Bistur, daripada terus menteri KPKT soalan. Terus kepada soalan. Itu saya nak tahu ha, pelanggaran dulu. Terus okay. kepada soalan. Jadi soalan saya, bagaimana sebenarnya kerajaan melihat isu ini? Ya. Yang merupakan satu kontroversi. Dan eh uh, uh, yang satu lagi berkenaan dengan empirical study, ya. Yang saya fahamkan akan mengambil masa lebih kurang dua tahun. Tapi pada masa yang sama, boleh tak pihak kerajaan meminda Peruntukan 1453. Eh? Perlembagaan. Sebab kalau selagi tak pindah kuasa besar kepada EG. Dan banyaklah perkara yang apa ni, kes yang dah dipanggil bela diri pun dah panggil saksi 90 orang. Mas masih boleh dilepaskan dengan mudah. Kerana kuasa begitu besar. Terima kasih. Terima kasih yang bermat. Yang bermat pun dulu bekas hakim. Yang Berumad pun uh, mempunyai banyak pengalaman. Apa yang berlaku uh, bila kita lihat pada isu pemisahan antara AJ dengan PP? Dulu tu kita tahu bahawa masalahnya dulu ialah uh, menteri undang-undang ada juga peguam negara. Itu sebabnya peguam negara yang menjadi ketua pendakwa raya tu ialah diberi kuasa kepada apa ni program cara negara iaitu Solicitor General. Hari ini kajian Madani komited untuk melihat uh, possibility dengan izin Uh, sama ada boleh tak dipisahkan atau tidak. Saya tahu bahawa kita boleh datang parlimen dan buat semua pindaan eh tetapi kita juga mesti mengambil kira bahawa perjalanan ini perlu mempunyai proses yang lebih uh, lebih dianggap sebagai proses yang lebih teratur. Uh, contohnya pertama kerajaan memberikan komitmen komitmen di segi masa. Saya sendiri dah jawab jawapan bertulis, jawapan lisan, kita akan membuat kajian empirical dan kita telah membuat kajian empirical. Dan kita bergerak sekali dengan kuasa uh, parlimen iaitu uh, select committee uh, yang dipimpin oleh Yang Berhormat Selayang, adanya wakil daripada pihak uh, pembangkang dan juga pihak kerajaan. Kerana kita panggil mereka bersama supaya mereka dapat mendengar, melihat dan bertanya soalan kepada negara-negara yang mewujudkan pemisahan dan bila kita pergi ke Kanada dan kita pergi kepada Australia mereka pun memberikan alasan yang sama bahawa perubahan mereka melalui satu masa dia bukan secara mendadak hanya kerana dituntut memang pindaan kita boleh buat tapi bagi pihak kerajaan madani hari ini kita ada kerajaan yang bertanggungjawab. Kita tidak boleh membuat hanya kerana itu dituntut sebagai satu populariti keputusan. Satu. keduanya ah uh, puan speaker, saya ingin sebut bahawa bila kita bercakap tentang empirical study, kita bercakap tentang evidence based research. Bila kita bercakap tentang beberapa perbincangan, kita membawa focus group di mana semua pakar-pakar universiti tempatan dan antarabangsa terlibat dalam peringkat setiap negara-negara yang kita lawati dan kita membuat kajian. Maknanya komitmen tu ada. Jadi keputusannya adalah di peringkat in interim report dan kemudiannya dasar tu dan kemudian kita kalau di bersetujui kita akan bawa ke parlimen dan ahli parlimen punya peluang untuk memberi pandangan mereka uh, akhir sekali saya ingat sebutlah saya harap mungkin yang bomat besut sebagai pakar undang-undang boleh me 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 mewakili blok pembangkang dalam jawatankuasa ini tapi mereka menghantar yang bomat sahabat saya daripada pendang dia tu pun sahabat saya, kawan baik saya. Tapi pendang tu, dia tak ada legal background. Yang bermak besut lebih pakar dalam legal background. Mungkin kena tukarlah dalam aspek ni. Itu sebagai contoh lah. Sebab kita nak supaya kita memahami apa sebenarnya objektif bila kita menjalankan empirical study ni. Terima kasih. Puan yang betul. Saya soalan Haji pertama, tak, tak dijawab. bin Muhammad Alayas Hashim Satu soalan saja yang dijawab. Yang lain soalan yang terunggu, Tari, yang jawab Yang pertama tak jawab. Sila duduk. Yang lain uh, menteri boleh bagi jawapan tertulis. Okey, terima kasih. Yang <laughs> betul. Alright, itu dia sahabat semua. Ha, soalan pertama itu sebenarnya lebih kepada uh, soalan politik lah ya, membuat tuduhan ya kononnya perlantikan anak sebagai uh, di dalam menteri ko ke, menteri kewangan etend terus katanya semua itu tidak terbukti sahabat semua ya semua kata-kata persepsi yang cuba dibuat oleh ahli uh, parlimen daripada Perikatan Nasional apatah lagi beliau ini bekas hakim membuat tuduhan tanpa bukti dan perkara itu belum disahkan benar tiada kesahihannya adalah satu perkara yang Uh, salah tetapi kita tahu mereka ini ya, akan buat apa saja demi untuk mengiyakan ya uh, apa yang mereka katakan hakikatnya apa yang mereka nyatakan itu bukanlah tidak pun satu yang dibenar atau apa itu disahkan benar ya tidak pun ada bukti sahih dan sebagainya jadi inilah ya, eh, standard bekas hakim sahabat-sahabat semua tapi dengan tenang YB Azalina menjawab soalan yang Uh, ditanyakan tapi tidak menjawab soalan yang berbau politik itu. Kerana apa? Itu soalan politik semata-mata. Tidak kaitan. Bukan untuk kepentingan rakyat. Bukan untuk kepentingan uh, negara. Itu pandangan saya. Bagaimana dengan anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen anda di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa. Peribahasa mengatakan. Tak apa pun kangkap. Dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada tanya selera. Sekian daripada Alright Nova Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.